Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Dalam video kali ini, kita akan belajar Pendidikan Seni Visual Tingkatan 1 KSSM Tajuk 4 iaitu Bentuk. Selepas mempelajari tajuk ini, anda akan yang pertama memahami unsur bentuk, yang kedua mengeksplorasi dan mengaplikasi unsur bentuk bagi mengukuhkan pemahaman terhadap bahasa seni visual. Yang ketiga, menzahirkan idea dan konsep melalui pelbagai sumber dan teknologi dalam penjanaan tugasan. Dan yang keempat, menghayati hasil karya seni visual. Sekarang kita akan lihat definisi bentuk. Bentuk ialah objek yang mempunyai struktur jisim dan isi padu. Bentuk juga mempunyai lebih daripada satu permukaan dan boleh dilihat dari segi ketinggian, isi padu serta kelebarannya. Bentuk pada alam dapat dilihat daripada pelbagai sudut pandangan. Begitu juga karya arca berbentuk 3 dimensi atau 3D. Bentuk dalam karya catan atau lukisan tula hanya dapat dilihat dalam bentuk 2 dimensi atau 2D. Sekarang kita lihat bentuk yang bersifat 3 dimensi atau 3D. Okey, ianya mempunyai tinggi, panjang dan juga lebar. Sekarang kita akan lihat jenis bentuk. Bentuk terdiri daripada dua jenis, iaitu bentuk konkrit dan bentuk ilusi. Bentuk konkrit boleh dilihat dalam arca dan karya seni 3 dimensi. Bentuk ilusi pula dihasilkan melalui penggunaan konsep seperti perspektif untuk menunjukkan bentuk dalam karya 2 dimensi. Sekarang kita akan lihat bentuk konkrit. Ianya bersifat 3 dimensi atau 3D, boleh disentuh, dilihat dan dipegang, wujud pada objek-objek fizikal seperti kereta, bunga dan ukiran kayu. Jadi pelajar boleh sentuh, lihat dan juga pegang kereta ini. Kita lihat contoh-contoh bentuk konkrit yang lain seperti kerusi, kapal terbang dan buah oren. Seterusnya bentuk ilusi. Ianya bersifat 2 dimensi atau 2D, hanya boleh dilihat tetapi tidak boleh dirasa oleh deria sentuh. Dilihat dalam gambaran hasil lukisan, catan, cetakan dan juga foto. Contohnya macam lukisan kereta ini, pelajar hanya boleh lihat sahaja tetapi kita tidak boleh rasa dengan deria sentuh. Ini adalah contoh-contoh bentuk ilusi yang lain, iaitu gambar burung, bunga dan juga tembikar. Jenis-jenis bentuk wujud pada alam semula jadi, objek buatan manusia dan karya seni visual. Ini adalah contoh-contoh bentuk pada alam semula jadi seperti burung, buah-buahan dan juga bunga raya. Seterusnya, buah anggur, itik, pokok periuk kera dan juga bunga tulip. Ini pula adalah contoh bentuk pada objek buatan manusia seperti kasut, periuk, kuali, okey dan juga jam. Okey, seterusnya kereta api, jam, motosikal dan juga sudu garpu. Ini pula adalah contoh bentuk pada karya seni visual. Ini juga adalah contoh bentuk pada karya seni visual. Cantikkan tembikar ni dan juga arca. Baiklah, kita lihat pula fungsi bentuk. Bentuk mempunyai pelbagai fungsi. Pengarca menggunakan bahan semula jadi ataupun bahan buatan manusia untuk dijadikan arca yang berbentuk konkrit. Penghasilan bentuk konkrit ini membolehkan peminat seni melihat arca tersebut daripada pelbagai sudut. Hal ini memberikan pengalaman estetik kepada peminat seni melalui penghayatan terhadap karya 3D tersebut. Ini adalah bentuk arca yang dihasilkan daripada besi.
Okey, kita ada besi dan hasil arcanya ialah seekor burung. Bentuk ilusi berfungsi memberikan kesan yang realistik pada karya. Bentuk ilusi ini hanya dapat dinikmati melalui deria penglihatan. Karya 2D dapat dihasilkan menggunakan kesan cahaya dan bayang. Kita lihat bentuk ilusi pada karya seni visual yang mirip objek sebenar. Okey, ini adalah buah apple merah. Okey, dan ini adalah karya seni. Okey, yang mirip kepada objek yang sebenar. Seterusnya kita lihat teknik menghasilkan bentuk konkrit. Teknik yang pertama ialah luakan. Yang kedua anyaman. Yang ketiga lipatan. Dan yang keempat ukiran. Ha, mudah tak nak ingat? Pelajar boleh ingat huruf depan ni L-A-L-U. Lalu. Ini adalah teknik-teknik menghasilkan bentuk konkrit. Okey, kita lihat dahulu teknik luakan. Lihat ya, yang boleh menghasilkan sabun. Ini pula adalah anyaman. Seterusnya lipatan. Okey, nampak kertas yang dilipat. Dan ini pula ialah ukiran. Okey, cantik ya hasil ukiran kayu ni. Seterusnya kita lihat teknik menghasilkan bentuk ilusi. Yang pertama ialah gurisan. Yang kedua lukisan. Yang ketiga collage dan yang keempat ton warna. Ini adalah hasil karya daripada teknik gurisan. Okey, ini pula hasil karya bagi teknik lukisan. Ini pula ialah collage. Okey, pelajar biasa buat ya. Pelajar tampalkan kertas warna pada lukisan yang telah dilakar. Dan yang terakhir ialah ton warna. Untuk menguji kefahaman para pelajar, sila jawab latihan pengukuhan berikut. Soalan pertama, apakah itu bentuk? Adakah A, objek yang mempunyai struktur jisim dan isi padu? B, pelbagai rupa yang mempunyai banyak corak? Ataupun C, kawasan dua dimensi? Soalan kedua, dua jenis bentuk ialah? Soalan ketiga, bentuk apa merupakan struktur binaan tiga dimensi yang boleh dilihat, dirasa dan disentuh? Adakah A, konkrit, B, ilusi dan C, tampak? Soalan yang keempat, nyatakan tiga contoh bentuk konkrit. Soalan yang kelima, bentuk ilusi ialah A, wujud dengan kemahiran penggunaan unsur seni seperti warna, B, kepelbagaian corak dan rupa yang menarik, atau C, bersifat tiga dimensi. Soalan yang keenam, ciri-ciri bentuk ilusi ialah A, bersifat dua dimensi, B, wujud pada objek fizikal, atau C, boleh dipegang. Soalan yang ketujuh, contoh bentuk ilusi ialah pada. Soalan yang kelapan, pelajar pilih adakah corak, bentuk atau lakaran adalah kesan-kesan halus, nipis atau kabur yang dilukis oleh pensel atau pen di atas kertas lukisan. Soalan yang kesembilan, karya bentuk konkrit boleh dihasilkan dengan. Soalan yang kesepuluh, berdasarkan gambar, ini adalah contoh bentuk. Pelajar jawab sama ada A, konkrit, B, ilusi atau C, tampak. Semoga video ini bermanfaat untuk semua. Jumpa lagi. Jutaan terima kasih saya ucapkan kepada semua subscribers. Tidak kira di mana anda berada, teruskan sokongan anda kepada channel saya. Jangan lupa like, komen, subscribe dan aktifkan notifikasi lonceng agar anda tidak terlepas video terbaru daripada saya. Terima kasih kerana menonton video ini. Terima kasih.